sa akin yung muskurahi. Tum manene jale kya sapne dikhaye. Ab to mera dil jaake na sota hai. Minum duluan. Ya besok semua. Mana nak cari bang? Sekali show bang. Sekali show. Ingat senang je nak bawa bang. Kena pakai tongkang. Kena ikat kat belakang. Nah, sekali lagi kan? Hashtag. Kucu-kucu hutari Tumpa se'ai Yung muskurahi Tumpa nene jane kya Sampane dikhai Ab tum mera dil Jage na sota hai क्या क्या रुहाए कुछ कुछ होता है क्या क्या रुहाए कुछ कुछ होता है Aku tak tahu nak buat apa dah. Tak pergi menari pun tak boleh. Tak itu pun tak boleh. Ini tak boleh. Tak pernah lari, babe. Tak pernah lari. Haa, okey, beri satu-satu pegang kepala. Kya-kya roha. Eh, kau dah serah habis dah. Habis dah kan? Boleh nak ais taruh dah. Abang. You abang kan? You abang saya ada kan? Ais taruh kan? Eh, sana pergi ais taruh. Alright, untuk anda semua. Mungkin ada permintaan semua, jangan segan-segan dengan saya sebentar lagi. Apa pantang ni aku pun tak tahu. Ayo. Angel. Ada.
Terapel, pop. Macam-macam ada kat sini bang sebenarnya. Ha. Dah kita jumpa Pak Haji pula, Pak Haji.